Welcome to another episode of Hangout Studios. Tonight, we will dive into a story of an abusive relationship. Join us as we uncover the complexity of love turning toxic and the strength it takes to break free. So, I don't want to keep you waiting. Enjoy. Hai. Hai, kita sampai. Dah. How are you? I rasa kan, I perempuan yang untung tau dapat you. Serius? Kenapa you cakap gitu, sayang? Just want let you know je. Wow, I'm honest. Thank you. Okay. Jom lah. Tengok tempat lain, jom. Okay, can. Alright. Wah, guys, Sarah, sini banyak perempuan eh? Oh, biasalah. You dah lama kan tak datang sini, Saiful? Yalah, busy lah yang kerja. Sekarang kerja mana ni? Warehouse. Okay. So, yeah, actually kan, adik datang sini ni, actually, okay. Kita orang next week nak pergi Melaka. Holiday. Dengan family lah, actually. Alright. So, actually, they all got invite you lah, you and the family. Oh, okay. So, what's the plan? Kita nak book hotel ataupun kita nak book macam... Actually, hotel semua dah book. Okay. Let's... Yeah. Alamak, kenapa dia datang eh? Okay, Saiful. Ini Firman, my boyfriend. Yeah. Oh, your boyfriend. Me, Saiful. Saiful. Kenapa you datang sini? Kenapa datang? Tak adalah. Tak adalah. Kita cuma nak discuss something je. Nah, about kita punya trip. Phone tak angkat. Oh, I tak bawa phone lah. Kat rumah lah, phone. Sorry lah. Jom lah, duduk sini. Kita sembang tu ada. Tak apa, kat sana. Ha? Adik rasa saya adik balik dulu lah. Ini semua. Okey lah. Okey. Tak apa hal? Asal pula? Orang call, tak jawab. Message tak reply. I tak bawa phone lah. Phone tinggal kat rumah. Baik, tadi aku nampak kau. Dengan siapa tu? Itu kan adik saudara yang bilang you Saiful. Eh, kau tahu kan? Setiap kali kau cakap pasal Saiful, aku sakit ni aku dengar kau tak? Ha? Kalau kau tak berubah dia, adik saudara kau tak boleh? Tu adik saudara kau betul ke atau kau nak bodoh-bodohkan aku? Dia adik saudara I lah. Betul lah. I cakap dengan you. Takkan I nak tipu you? Habis kalau kau tak tahu tak tipu, kau tak bilang aku ke kat mana kau turun bawah, kau tak bilang semua. Orang mesej semua, aku datang aku nak jumpa kau, aku cakap. Firman, no. Dia adik saya, you know right? Kita tak boleh kahwin pun. I cuma nak tahu, okay? You tahu I sayang you. Kata tak? You know that I love you so much. Please lah, keep me update lah apa-apa. Jangan macam gini sampai I tangkap you macam gini semua. No, okay, right? Katakan you dalam dalam position I. Apa you rasa? Kalau I buat macam gitu, dengan kakak saudara I ke awak, I bercakap gitu. Tapi I nak tahu siapa tu. Jangan kata doa macam tu. I bukan macam tu. Dahlah. Biar. Ha? I cuma nak bilang you. You know. I know I say. Eh, kau lagi? Alamak. Kau ni tak ada tempat lain ke apa datang? Asyik rumah dia kau nak pergi. Kau payah bising lah, Firman. Sini, aku nak ubah kau sekejap. Dia dah punya mana kau, eh? Kau cakap dengan kau, eh? Itu hari kau ada threaten kakak aku, eh? Kau threaten apa, sir? Ya, aku cakap kau. Aku cakap satu warning lah, eh? Dari satu kali aku dengar kau bikin ini macam ni. Aku mesti tak agak-agak nak rimbat kepada kau. Puan, apa yang kena cakap Saiful? I tak cakap apa-apalah. Ha? I tak cakap apa-apa. Kenapa dengan you ni? Apa yang tadi cakap aku? Cakap kau yang cakap semua kau komplain aku.
Ah, ha? Komplain aku yang kau apa cakap yang aku cakap pasal kenapa dia selalu datang rumah kau? Mana ada? Aku tak nak cakap apa-apa lah. Eh, kau jangan tipu aku tau. Dia baru cakap dengan aku tau, dia jalan. Dan dia kenapa datang sini nak marah-marah? You know I don't want you anymore, right? Kita nak break, kita sampai sini je lah. Kau kurang ajar kau, eh? Ha? Kenapa dia dengan you? Lepaslah. Ada. Eh, lepaslah. Kumpulan burung? Banyak macam kau. Lepaslah. Sini. Perempuan, kau jaga kau, eh. Kau sekarang aku nampak kau kat luar, kau siap kau masak kau nanti kau. Okey, kau jaga diri kau. Kau jalan dengan kau orang. You really have to help me, sis. From my abusive boyfriend, please lah, please. I dah tak boleh kenal lagi. Okay, tak apa. I ada satu kawan ni. I boleh recommend you a counselor yang boleh tolong you, okay? Okay, no, thanks. Can I have the number, please? Okay. I kasih you number dia. Hi, my name is Sophia. I'm a counselor from MCSS, and from the conversation that we had on the phone, I had a rough idea of what your situation is. So before we start off, I just want you to take a few notes that counseling is a safe space for you to express your emotions and also share your experience at the same time. And also bear in mind that healing takes time. So at some point of time, it's totally like normal for you to feel overwhelmed or unsure of your feelings, you know. And just rest assured that you're not in this journey alone. So together, over these few sessions that we have, we can overcome your fears. So normally in abusive relationships, right, people tend to blame themselves for what is happening. Like you are being abused, at the same time you are blaming yourself for that. Yeah. So we actually do offer some programs if you are willing to take part in. And 99% of our clients that partake in this type of programs, they have better understanding of relationships now, and like, alhamdulillah, they are all not in abusive relationships anymore, and they are all quite successful now. Yang terindah, engkau tetap di dalam ingatan. As the story concludes, they found love again after a few sessions with the counselor. Remember, even in the darkest times, there's always hope for a better tomorrow. Thank you for watching.